Baik kita bersama di wawancara kali ini. Bisa lah, tak untuk <tuh> kita di pagi tajuk memaknai pengorbanan? Apakah ya. sebenarnya yang ingin disentuh? Mari sama-sama kita ikuti bersama. Dan Alhamdulillah narasumber kita pada hari ini iaitu <tuh> Mejar Bersara Haji Rusli Bujang akan bersama kita menyentuh sedikit sebanyak mengenai wawancara kita pada hari ini. Assalamualaikum Tuan. <tuh> Waalaikumsalam. Mata <tuh> Allah berkata. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah. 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 <tuh> yang kami harapkan ya Tuan. Baik untuk pagi ini uh, Tuan. Bisa tak tu wajar kita pada hari ini Memaknai pengorbanan Jadi mungkin dapat uh, Tuan kongsikan sedikit, bagaimana Tuan memaknai Semua ini dari perspektif kaunseling Dan psikologi Terima kasih, Muhammad Uh, apa yang saya masukkan dalam eh uh, segmen perbincangan kalian ya, uh, memaknai pengorbanan atau pengorbanan itu sebenarnya saya meng ingin mengambil sempena dengan ketetapan memasuki mm -hmm. musim haji. Apabila mm. yeah. tadi bercakap tentang musim haji ini selalunya dikaitkan dengan korban. Betul. Mm. Hmm. Betul. ataupun mm -hmm. hari-hari haji ataupun hari raya korban mm -hmm. ya yeah. So dan saya melihat uh, pengorbanan ini dari segi psikologi ah uh, ya memainkan satu peranan yang sangat pentinglah dalam meningkatkan kesejahteraan uh, umat manusia nilah tadi. Ah uh, tu ingin saya lihatlah pada persoalan ertinya tadi macam mana kita, ini, kita ini memaknai, mengambil makna mengambil iktibar mengambil hikmah hmm. daripada uh, peristiwa uh, peristiwa betul. yang telah ber berlaku di zaman lalu ah uh, yang ada di di petua pada Nabi Allah Ibrahim alaihi salam ha, Apa yang boleh kita ni ambil iktibar daripada sana. Mungkin uh, kebanyakannya selalunya yang kena kupas itu diambil itu uh, peristiwa yang dia dikorbankan itu saja. Tapi hmm. sebenarnya banyak ada lagi beberapa istilah-istilah peristiwa-peristiwa lain yang tercah, uh, termaktub dalam Al-Quran hmm. itu. Uh, kalau dari segi anunya lah, kata ni yang seperti yang kita kan kisah ringkasnya itu macam ini. Nabi Allah Ibrahim ini dia ya, berkahwin dengan Siti ha Sarah. Kemudian dan uh, berkahwin lagi selepas itu dengan Siti Hajar Siti Hajar melahirkan Nabi Allah Ibrahim. Mm. Yeah. So artinya orang ini sebagai pasangan lama anda dah menerima anak ni, dan dah, dah zuriat. Mm. Uh, tapi setelah dikurniakan zuriat tiba-tiba ia diperintahkan uh, dalam mimpi supaya berpindah uh, berpindah uh, daripada Palestin sebelum itu berpindahkan uh, okay. berpindah ke, no, ke ke, Makkah ini, uh, yang masa itu Makkah itu cuma kawasan yang tandus yang gersang dan apa-apanya. Mm -hmm. uh, tapi dah uh, atuh hikmah yang pertama lah artinya di sana Uh, ya ada ya Nabi Allah Ibrahim dan keluarganya ni menduh, mendulukan Allah taala tu. Bang. Yeah. Allah tu didahulukannya dalam segala serba serbinya Dan mm -hmm. okay. ini uh, satu sangat anu uh, ya yang sangat positif. Yang keduanya uh, Ya, perpisahan itu yang awalnya mungkin membawakan kesukaran cabaran kepada pasangan ini, hmm. tapi akhirnya yang merupakan menjadi satu anugerah yang luar biasa. Yeah. Ya, apalah kejadiannya selepas apa terjadi di Makkah kan, ingat yeah. setiap peristiwa-peristiwa Nabi Allah, mm -hmm. like, ada air zam-zam apa sebagainya itu. Itu yeah. hasil daripada Anila So, dua... Inilah dua merupakan aspek yang luar biasa terjadi eh, pada Anatullah. Sehingga apabila Nabi Allah ditanya kepada no, uh, isteri ini sajalah yang artinya mengandalkan perkahwinan itu kerana Allah juga. Mm -hmm. ya, yang ditanyanya dia ya, ia punya respons pertamanya kepada kenapanya, apakah ini sudah ketetapan Allah kan ia? Ya? Artinya bila benar kata Allah, artinya tidak apa-apa soalan lagi. Mm Terus saja yang mengikuti saja. So, ini uh, dan pengorbanan yang ingin saya katakan ini ada satu uh, yang ada dalam kitab uh, ya, tulisan Imam uh, Al-Ghazali Makasya Ma Fatul an qulubah uh, yeah. Ya. Dia dialog bah, dialog antara Nabi Musa dengan Allah Subhanahu Wataala dalam dialog itu, Allahnya, ah, ap apakah amalan yang baikkan ni yang yang kau suka ni mm -hmm. apakah solat kau tu nya yeah. solat tu nya untuk mu sendiri untuk menghibur kamu mm -hmm. daripada perkara, -perkara mm -hmm. kemungkaran nya apakah zikir yang kau lakukan tu zikir-zikir mengerti -zikir, itu tu pun untuk kau je nya untuk kau supaya kau tenang yeah. saja apakah uh, anunya apa nama itu apa, uh, puasa uh, Puasa itu pun untuk kau saja supaya kau terhindar daripada mm -hmm. Anuah mengawal guna nafkah enam seminit. Jadi, apa tanya? Akhirnya adalah sedekahnya. Ah, ha, sedekah ini kan artinya kenapa sedekah tu yang paling disukai Allah Taala sebab sedekah tu kita ni sudah membahagiakan orang lainlah. Mm -hmm. so, bukan kan, lagi untuk diri ha, sendiri ya. Ke lagi diri sendiri artinya kan bila kita ni bersedekah itulah satu bentuk pengorbanan diri. Mm -hmm. Kalau dari segi zahiri seolah-kata ni ke kehilangan yeah. kehilangan. Mm -hmm. sesuatu Betul. untuk kepentingan orang lain. Mm -hmm. nah, tapi pada Allah Taala bila kita ni dapat membahagiakan orang ni adalah satu arti yang amalan yang paling disukainya. Mm -hmm. Mm -hmm. Baik hmm. Jadi kita di sini kita boleh sedikit rungkaikan itu mengenai yakin itu uh, kerana ia percaya kepada Allah Subhanahu dan Insyaallah itu akan membawa kepada Suatu kebaikan dan juga pengorbanan yang disentuh hmm. pada ketiga yeah. uh, kali ini yeah. di mana bers, apa, bersentuhan juga tentang bulan Haji ini di mana mungkin dapat Tuan jelaskan apa. Aspek yang signifikan Dan juga menarik bagi kita Untuk ketahui bersama Di sebalik peristiwa Nabi Allah Ibrahim Yang terpaksa menyembelih anaknya Ismail so, uh, Dalam ceramah-ceramah agama Kita ini selalu, selalu mendengar hmm. Macam mana peristiwa Penyembelihan apa ni digantikan dengan uh, akhir tapi akhirnya dia jadi karena. Uh. Tapi ada beberapa aspek lain yang saya melihat uh, uh, sangat signifikan daripada perspektif psikologi. Terutama sekali dari segi pengorbanan ini. Pengorbanan ini kalau dalam dari sikap anehnya tu uh, um, altruism ah uh, altruisma. Hmm. Altruisme hmm. altruism, yeah. ini kata ni artinya, artinya uh, ada ini mak bapa kalau kita ini dapat membantu orang lain Betul. ataupun selflessness, uh, artinya, rasa bukan dia mementik lawan kepada mementingkan diri sendiri, hmm. yang mementingkan orang lain. Suatu yeah, so, atu, atu aspek pengorbanan itu lah. So dalam peristiwa ini berlakulah uh, dari segi bahasa saja gaya komunikasi ya dalam komunikasi ini sangat penting ni komunikasi berkesan lah, dalam psikologi. So berlaku komunikasi uh, Nabi Allah Ibrahim menyampaikan maka, kepada anaknya ni banyak, mm hmm. anaknya dengan kata-katanya lah kalau dalam bahasa bahasa Arabnya tu bunayanya, ya bunayanya, ya bunaya, ya bunaya ni macam kalau lain, lah. contoh kata-kata manjanya, ya lain. Ah macam mana ni ya bapa mimpinya dalam mimpi kuatunya ayah anda kan bahasa cara yang bahasakan dirinya anaknya mm hmm. atau bermimpi menyembelihmu so ditanyakan apa apa fikiran macam apa pandangan macam hmm. itulah sepatutnya so, kata-kata yang penuh dan kasih sayang Betul. dan anaknya ni pun menjawab juga lagi dan penuh yeah. kasih sayang ya tadi tadinya ya bunaya tu mm -hmm. ya kali anaknya tu menjawab lagi penuh kasih sayang ya abatinya wahai ayah anda aku yang kasih itu. Mm -hmm. Kerjakannya. Kalau itu benar, terus saja menjawab satu. Kerjakan. Yeah. Kalau itu perintah Allah Ta'ala, ah, teruskan saja. Tapi ada ah, dalam ano, juga, dalam anu, ah, di, dalam ada di diwayatkan di, di, lah, macam dialog yang sangat menyayat hati, mayat, menyayat hati lah apabila mm -hmm. sudah Nabi ah, Ismail ini dikatakan Nabi Ibrahim ini, dia, dia kalinya ada tiga uh, ah, ni Ya banyak sebelum ku di sembalinya tolong anu, kencangkan dulunya ikatannya. Sekarang kalau hmm. anda kencang longgarnya payah sekarang jadinya kita kita jadinya. Ah, yang keduanya tajamkan pisau atunya ya hmm. kuat kencangkan ikat, ikatannya tajamkan pisau atunya so, supaya jangan ku rasa sakit tapinya nyalah kalau kuasa sakit kan kita jo ah satu tu bayangkan tu anak saleh yang luar biasa Betul. lah Betul. yang dapat tu artinya hasil daripada asuhan hmm. yang luar biasa juga kemudian yang ketiganya nah kalau sebelum itu, karangnya tolong karang, kirimkan jub, uh, ...gamisku gamis ku ni baju jani kepada ibunda ku tersayangnya kalau untuk ada bayangkan tu cuma nak rasa hati pengorbanan kita. So, kalau kita ni pun indahkan sampai ini, cuma tu. Ha? dah, aspek pengorbanan itu sebenarnya ada arah kata ni arah betul. manusia memang kata ni ada ada kan kisah-kisah yang selalu viral pun ada seorang ibu tanpa berfikir panjang ah, anak melihat anaknya di sungai anu kena gigit buaya kan dia terjun saja untuk menyelamatkan, ha? anak. menyelamatkan anak itu itu adalah itu yang altruisme selflessness satu tu artinya ya. tak ada kita berfikir betul Pak. Ya. saya hampir jun masa dulu sama anak kan anak ni berlari sebelah kan di jalan tiba-tiba anu kena rumah saya itu atas bukit ada pagar li berduri li pagar itu kali menangis kantung kalau ada ada, ada anjing lah, anjing. Mm -hmm. Saya pun tak fikir panjang akhir mm -hmm. perempuan Melompat terus saya pagar itu lah bukit. yang yeah. ya. Berduri itu terpaksa terus kan? melompat, terpaksa saja. Mm -hmm. Sudah so, mm -hmm. untuk patah balik. Anda tahu cuma dapat tahu balik mm -hmm. tidak dapat. <laughs> Tapi rupanya aku juga tu berikat saja berantai hmm. Tapi atu bah, rasa katanya, oh. itu atu bahasa hati kita ini atu pengorban. Saya mm -hmm. anak tu lah. So, mm -hmm. so uh, Anilah yang di sana berlaku dialog tadi itu satu yang luar biasa lah. Betul. Artinya luar biasa, anak itu lahir hasil daripada didikan luar biasa. Mm -hmm. ha, itu yang yang maksud yang saya signifikan itulah. Alhamdulillah. Dan kalau kita mendengarkan ini, um, Tuan uh, memberikan tumpuan ya kepada uh, konsep Uh, pengorbanan. Jadi ini namanya pun segmen Bisaita itu, barangkali bisa kita dua <laughs> uh, yeah. untuk dapat menerangkan lebih lanjut mengenai perkara ini khusus dalam konteks psikologi yeah. ini buat. So ia ya, menjadi bahan yang sangat menariklah macam ada ahli, ahli psikologi cuba memahami bah kenapa setengah orang itu ia lebih mentingkan orang itu bah, daripada dirinya itu Itulah. bah. Ada ada satu kajian tentang anu ah ha orang yang menyumbangkan kidney apa bahasa punya kidney ni uh, kidney ah buah pinggang ah uh. mm. kan buatannya ada dua kan bila tani Betul. anu, anu uh, dermakan satu tinggal satu je saja Betul. tu tapi ada setengah pihak tu ya sanggup sanggup mm. kalau orang kata ni kenali lain cerita tu ani mm. kepada orang yang dah dikenalinya dikenali saja so uh, ahli psikologi mengkaji ni apakah yang mendorong dua orang tu sampai sanggup, sanggup. mengorbankan mm. atau untuk walaupun orang dah dikenalinya itulah mm. so orang ni itu yang dipanggilnya orang yang punya nilai-nilai altruisme ni tadi ya berasa mm. Nikmat bakal dia dapat membantu orang lain yeah. itu. Artinya ada di sana rasa selflessness, tidak mementingkan dirinya sendiri. Atau sejak mm -hmm. kajian itu bererti. So bila dibandingkan dengan ada lagi satu istilah tadi psychopath lah. Psychopath ini orang yang Uh, dia kata ini sebutannya uh, kurang waraslah. Mm. Ha. dia kurang kurang waras ini bila dilihat oh ternyata bagian otaknya tu agak kecil, ada bagian otak mm -hmm. amigdalanya belakangan tu ya, agak kecil. Bayi dah dapat dapat menilai ba, Kalau rasa takut tu sedikit saja. ia dah sama dengan rasa takut kata ni. So, mm -hmm. da, dan orang orang Cina ini ni tahu, rupanya tahan. memang orang yang punya dari segi anonia, orang yang berkorban ini yang punya uh, nilai altruisme yang sangat tinggi lah. Eh. Yeah. Dan uh, dia dah mementingkan dirinya sendiri. Eh. Uh, tuan Artinya bila uh, sikap pengorbanan ini ada, insyaAllah Allah katanya akan dapat melahirkan, mewujudkan masyarakat yang sejahtera jauh daripada kekerasan dan apa dan sebagainya lah uh, crime apa, jenayah apa tu akan ada. Pasal bila itu yang katanya wujudkan, ah, tadi kata hmm, semangat pengorbanan tuan mementingkan orang lain bukan mentingkan hmm. diri sendiri. Baik Tuan, sebelum adanya kajian uh, Barat ini, di mana ada uh, psikologi ataupun di mana perlu ada yang Tuan jelaskan tadi, mereka ini tidak memikirkan tentang orang lain. Ya. Namun sebenarnya Islam itu sendiri telah pun melihatkan kepada kita berdasarkan apa yang Tuan kongsikan hmm. juga tadi uh, mempunyai sikap bersedia untuk berkorban. Mungkin uh, Tuan kurang daripada dua minit ini mungkin dapat dikongsikan sedikit. Bagaimana cara untuk ketahani memupuk sikap tersebut di kalangan generasi kita sekarang? Ada story ada tiga. Satu di segi kepimpinan. Mm -hmm. Artinya ketani perlu menunjukkan sikap sedia berkorban atau mm -hmm. bah, untuk melakukan apa saja dalam piramli pun dalam lagunya itu berkorban apa saja, ataupun <laughs> cari ia dapat menangkap pengorbanan, makna pengorbanan itulah. Mm -hmm. So niatnya untuk supaya lahir sikap ini, ketani perlu memulakan daripada pemimpinan itu sendirilah mm -hmm. untuk uh, melihat sama rata lah sentiasa menunjukkan, maksudnya menunjukkan. Kemudian yang kedua, ketani perlu Uh, membudayakan juga hmm. membudayakan lah, supaya anda tu. ada sekejap tu viral lah di mana-mana macam di sebuah masjid uh, ada sudah minum makanan itu tu ditaruh si, dalam cube kan jadi orang yang memerlukan ambil sah mengikut keperluannya ha, itu satu bentuk anu lah pembudayaan hmm. pengorbanan yang cantik ada lagi di mana uh, minum dilakatkannya dibayarnya arahannya ni dibayarnya sejak minuman itu dilakatkannya siapa hmm. si, yang mau mem, minum ambil saja dari sana yeah. soalnya ada satu bentuk pengorbanan artinya ketani dan budaya daripada kepimpinan hmm. ke bagaimana kita ni budayakan daripada anu daripada uh, masyarakat tu kemudian kalau untuk kita ni berjaya tu jangan kita ni seorang saja bah so ada dalam team building ya. kalau kita ni mau, mau you want to go far kalau kau mau pergi jauh pergi seorang saja tapi seorang saja hmm. tapi kalau kita ni mau berjaya sebagai pasukan semua atu dibawa, bersama-sama lah, ya. okay? bukannya tu yang artinya bukan pentingnya saya artinya mana jiran kita ini kah anak-anak yang berisiko kah kita ni hmm. bawa kita ni berikan pemodulian, kita ni korbankan masa kita ini so bila kita ni mengorbankan masa kita ini, right? sebenarnya bukan untuk di kita ini saja dia akan mungkin satu ripple effect lah. Okay? kebahagiaan hmm. yang ada pada kita yang kita diperoleh daripada orang, kita ini bagikan kepada orang, Ia akan kembali semula kepada kita dia. Hmm. So akhirnya insyaallah tanya akan melarikan masyarakat yang bermaksud negara yeah. yang saling membahagiakan. Ya, yeah, hmm. alhamdulillah. Satu perkongsian cukup menarik Betul. tapi maksud nampaknya sudah cukup kita padat Alhamdulillah. Saya ingin dikongsikan cukup yeah. padat dan kita ucapkan terima, terima kasih ya ya kepada, ya. kepada rakan-rakan kita itu uh, meja bersair uh, meja bersara, bersara uh, Rusli bin Rusli bin Bujang. Te me Sama sama, man.